Cool bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza O. Malam ini kita ada topik yang sebenarnya melanda satu warga dunia tentang radio. Sebab kalau dulunya radio ini merupakan sumber utama hiburan, sekarang ni para pendengar ada opsi yang banyak tahu. Antaranya adalah mereka boleh adakan siaran mereka sendiri. Dan dari segi options ataupun pilihan, mereka ada banyak pilihan untuk mendengar podcast ni ke, podcast tu ke. Tapi soalannya adalah, adakah podcast ni satu perkara yang trendy, yang boleh bertahan? Sebab kalau trend tu mati, adakah podcast tu masih lagi wujud ataupun hilang juga? Dan soalannya adalah, adakah DJ radio akan tinggal satu kenangan sahaja? Maka itulah malam ini kita akan interview temu bual dua personality untuk tahu apakah rahsia mereka, cerita mereka, pandangan mereka. Ayo, ikuti kami dalam Scoop musim kedua. Saya membesar mendengar muzik, lagu-lagu di channel radio. Dan sekarang dengan berlakunya perubahan yang sangat pesat dalam teknologi, banyak yang berubah. Dan persoalannya adalah, adakah radio masih lagi relevan? Maka itulah malam ini kita mengundang dua personality. Berikan tepukan untuk Yanto dan Zuhairi. Hai. Macam abang-abang K-pop, J-pop. Annyeong. Gitu. Saya lupa. Zuhairi Yanto. Wow, I ada banyak soalan yang nak tanya kepada you. Kalau dulu dunia radio ni dia macam monopoli tau. Dia macam semua orang akan dengar radio untuk lagu terbaru, trend terbaru, berita, gosip. Dan sekarang ini dengan berlakunya banyak perubahan, kita lihat podcasters masuk radio. Sekarang dah boleh buat podcast sendiri dan sebagainya. So kita akan tanyakan banyak tentang kenapakah awak mulakan podcast awak dan apakah kemajuan untuk podcast awak, untuk Yanto sendiri, dan adakah awak dah ada media training, untuk Zuhairi sendiri adakah awak bermula sebab ada yang menggalakkan anda, sebab ada yang katakan, oh Zuhairi, you have to do your own content ke macam mana, kita nak tahulah kan. Tapi sekarang ni I nak tanya kepada Yanto. Okay. Awak dan isteri awak ada betul. podcast, itu Outside In. Betul. Dan berapa lama ke podcast ni telah pun dah tersedia? Masuk setahun lebih. Daripada Setahun tahun lepas, Februari kita start. Dan dah setahun 3 bulan kot. Sekarang, comel. wow. Ada gambar. Alalala. Kayaknya. Bagus macam gini, ya. Nampak mesranya, ya. Macam abang. Wow. Korek gambar tu. Itulah. Dia macam betul tak gambar honeymoon tu, Panas tu rasa. gambar honeymoon tu. Jadi, I nak tahu sedikit macam manakah awak dan isteri awak mulakan podcast? Okay. So bila saya dengan isteri saya, kita memang suka berbual. Hari-hari kita berbual with each other macam dah macam ada podcast tapi tak ada recording lah. So kita fikir-fikir mungkin satu hari kita dah tua ke apa, kita boleh dengar balik kita punya suara. So kita use that as kita punya starting lah at first. Untuk jadi sebagai memories. Bila kita dah record at first, bila baru record tu kita letak kat podcast juga. Seminggu sekali. Pasal that time masih kerja luar kan. Then masa tu pun kita menggunakan masa tu untuk jadi kita punya bonding session. So dari itu kita upload tapi tak ada orang dengar. Tu macam okeylah, kita just upload macam gitu-gitu je lah. After a while kita rasa macam okay, dah upload tak ada orang dengar. Then kita stop lah. Kita stop we stop for 2 bulan. Terus from there, my wife juga. So, dia yang kata, okay, apa kata kita berbual pasal perkahwinan? Since kita hari-hari pun berbual macam ini, kita berbual ni kat podcast dan jadi from there, dapatlah dia punya traction dia. I see. So, Outside In ini, dia adalah podcast yang banyak berbincang tentang rumah tangga. Betul. Rumah tangga, keluarga. Cerita dia tetap bukan rumah tangga orang. Rumah tangga awak. At first, baru-baru. Baru-baru. Sekarang masuk rumah tangga orang. Betul. Faham. Kita adalah tetamu-tetamu yang dah berumah tangga juga. So, share dia punya stories jugalah. Bilakah waktunya awak dengan isteri awak sedar, orang dah mula untuk sedar? Okay. Pada tu about 6 bulan in, and then kita berbual pasal kita punya trying to conceive journey. Pasal kita belum ada anak lagi sampai sekarang. Oh, okey. Yeah, so kita berbual pasal tu.
And then kita rasa macam Oh, tu sangat relatable. yeah, and then we put it up kat social media lah. And then orang pun start to comment. Then one by one started to give their stories. Cerita sendiri. Cerita sendiri. So kita macam kita boleh bawa as a platform for people to share their stories. Ya. From there, then kita start to transition with family guests lah. Tu yang kita tahu, okay, people are listening. They like to be part of that community. Zuhairi, awak berbanding dengan Outside In, Outside In dah buat setahun lebih. I tak tahu, I terperanjat you buat podcast dah masuk 10 tahun sekarang ini. Actually podcast tu bila time COVID kita start. Tapi saya dengan Hafiz kita dah start lama dalam social media, dah start lama lah, dah about 10 tahun. So podcast ni sebenarnya ada cerita. Ramai daripada kita penyokong kita bila time tu tengah meletup kan podcast kan, macam cendawan hidup kan. Ada tanya macam lipat orang mana Zuhairi, Hafiz, bila nak buat podcast. Then bagi saya dengan Hafiz, kita macam buat apa nak buat podcast kita dah lah susah nak buat video pun kan. So kan macam dah apa orang kata kedandusan idea lagi nak buat macam mana. Dah pula nak suruh kita buat podcast. Kan? So it's another effort, another platform yang kita nak kena maintain. Because kita kalau dah start, kita tak boleh terus lepas tu dah senyap balik. Kita nak kena maintain, nak kena churn out lagi kan. So dia mengambil masa yang sedikit lama untuk kita decided, okay, you know what? Kita buat je lah. So kadang-kadang ni apa yang membuat kita exhausted sebagai content creators adalah kadang-kadang kita dah buat macam-macam topik. Tapi you kena keep on going and running ni. Macam mana awak atasi that burnout? Sebab boleh jadi burnout. Bilakah burnout pertama Outside In? Terutama sekali, the main person behind Outside In actually I punya isteri lah, Farah. Yeah, so dia yang edit, dia yang shoot, dia yang semuanya dia. I cuma muka je. Gitu kan. Tapi Farah je, sini kau. but of course bila I nampak selalunya yang burnout tu datang daripada dia lah. I nampak my wife dia betul-betul dia duduk kat tepi, dia just put dia punya laptop kat tepi, dia kata I'm too tired. Dah penat sangat. Then I think this was kita ada back-to-back episode non-stop. Then the projects also that kita dah mula datang, project, campaign. Kan? So kita sampai tahun lepas kita tak pergi holiday pun. Kalau Zuhairi sendiri, adakah awak juga ada burnout? Especially, kalau dengan ada partner, macam awak dengan Hafiz, adakah ia helps? Dia membantu untuk kurangkan burnout ke? Dia macam sama juga dia punya pressure? Ada satu ketika tu kita dua-dua burnout. Like macam kita boleh jumpa, because kita selalu macam bila nak buat video kan ataupun nak buat podcast kan, kita akan jumpa meet up on that day, macam every Wednesday kita akan jumpa. So kita akan duduk situ. Satu ketika tu kita duduk situ jumpa. Okay, nak buat apa Ingat nak buat macam untuk macam for example podcast kita nak buat macam 2-3 lah, 4-5 gitu kan. Sekali buat 1-2 dah penat. Dia penat di sini tau. Sebab di sini tak cukup awak punya fizik dah. Dan sekarang ni pun awak dah ada partner baru juga. Tapi bukan di podcast, di radio. Macam manakah pengalaman Zuhairi? Adakah ia culture shock untuk awak? Adakah dia sangat berbeza dari platform yang awak dah terbiasa sebelum ini? So bila saya dapat tawaran untuk jadi penyiar di radio ni, saya dah ada mindset sikit. Macam okey, ada benda yang saya tak boleh buat. Kan? Cuma saya kurang pasti apa bendanya. Kita dah biasa buat social media, kita dah biasa buat podcast, main hentam aja, hembus saja benda. So bila sampai ke situ, dah bersama dengan Niti kan, dan Niti mentor saya, guide saya. Okeylah, I nak verify apa you cakap dengan I. Betul ke tidak? Jom kita tengok screen. Ada ke? Ni live ni. Hai Niti. Hello. Dapat lihat. Hai. Dapat. Ini partner awak Niti, surprise. Dia baru ceritakan pada kita. Niti, kau bagi kita sikit scoop pasal Zuhairi. Dia punya degil ke, dia punya apa ke? Cuba spill kat sini. Sebab Zuhairi ni kita kena faham kan Fiza. Dia datang dari background, latar belakang yang berbeza. Dia seorang pempengaruh. So bila baru-baru tu ada sedikit benda yang saya nak kena guide lah dia. Kena beritahu dia, okey ni tak boleh cakap. Ini kita perlukan ini daripada awak. Kita ambil awak di radio sebab personality awak. I nak you tetap jadi diri you, tapi ada beberapa topik-topik itu ataupun benda-benda yang kita tak boleh sentuh. Ada tak macam insiden yang pernah Niti rasa geram betul lah dengan Zuhairi ni? Banyak. Banyak. Kan kita buat TikTok live kan. Jadi orang boleh nampak reaksi kita.
Jadi kadang-kadang ada benda-benda yang tak sepatutnya dia kata. Jadi mata saya Ya. macam, Is it on purpose? Or were you kita pushing suci it? lah. Terima kasih Niti. Kita doakan semoga chemistry Niti dengan juga Zuhairi akan terus kekal lancar, Mana nak terus baik kat dia? nakal dan terus dapat diterima oleh para pendengar radio dan juga social media. Amin, Dan itu, terima kasih. I dengan Niti ni rapat sangat. Yes. Sampaikan, hari ni, kita kalau I kalau keluar dengan dorangan dia, kita akan matching baju. Baju akan matching. Hari ni I matching dengan katil dia. Kau tengok. Kau tengok, Niti. kronik, Niti, can you please stop Kronik. trying to vibe with me, Niti? Stop. Berhenti. Dah. Aku blok sekarang. Terima kasih Niti. Terima kasih. Sekarang ini yang juga tentunya dianggotai oleh Zuhairi sendiri. Dan kita banyak soalan-soalan tentang Zuhairi juga, tentang Yanto nanti. Tapi sekarang ni, Yanto, kita akan tanya kepada Yanto tentang cabaran-cabaran Yanto yang lain, tentang mungkin apakah antara rasa kekurangan yang ada pada podcast, kelebihan yang ada pada podcast, apakah pujian, apakah kecaman. I think walaupun setahun, dia macam-macam dah. Betul. Dia betul Betul dia beranggut tu Macam cabarannya. Okey, kita akan ketahui lagi banyak cerita dari Yanto juga Zuhairi malam ini dalam Scoop bersama Fiza O. Awak rasa awak boleh ke jadi role model untuk budak-budak sebagai cikgu? Hati saya macam remuk tau. Orang semua dah ketuk pintu kita. Takkan pasal kerja you nak fikir pasal kerja you, kita nak fokuskan kita punya growth of kita punya baby. Kita kembali dalam permainan dalam Scoop bersama Fiza O. Yeah. Baiklah, ini adalah satu permainan yang akan menguji halwa pendengaran awak berdua. Sebab kita buat radio podcast kan. Jadi kita kena banyak betul-betul mendengar kan dengan jelas kan. Takut salah miskom sebagainya. Okey. Jadi kita akan beri gili-gili, okey. Pertama sekali Zuhairi akan berdiri di situ. Okey. Lepas itu Yanto akan berdiri di sini. Okey. Okey. Lepas habis round ni kita akan tukar. Apa yang akan berlaku adalah Zuhairi, anda akan lihat skrin untuk melihat message yang akan terpapar di skrin. Okey. Jadi awak perlu sampaikan pesanan tu pada Yanto. Yanto perlu mendengar dengan teliti, lepas tu Yanto perlu menulis apakah message yang awak sampaikan pada dia. Okey. Boleh? Baik, Zuhairi, dah sedia? Dah. Yanto sedia? Sedia. Kalau bersedia, kita mulakan dari sekarang. Lagi 10 saat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tak apa Fiza. It's Settle. okay. Dah habis. Yanto, tunjukkan whiteboard awak, Okey. papan putih awak dan sampaikan mesej yang telah pun Okey. disampaikan oleh Zuhairi pada awak tadi. Okay. Iklan radio komersial pertama disiarkan pada tahun 1922. Betul! Yes! Baik, Teamwork. markah penuh untuk tim Yeah. A. Tim B Tim A tukar? je. Oh, tim B. Okey, Orang sama let's go. juga. Tim B tukar? Kita mulakan sekarang. 60 saat ya. Tiga puluh saat. Kita lock. Lock, okey. Dah habis. Dah habis. Tunjukkan tulisan doktornya kat sini. Ya. Dan sampaikan apakah Yes. tadi pesanan yang telah pun disampaikan oleh Yanto tadi. Pendengar meluangkan 7 jam seminggu mendengar podcast. Melayan podcast. Oh, nasib baik. Doktor tulis tak faham. Tepat sekali. Yeay. Patutlah menjadi podcast you all dua-dua. Sebab you all sangat mendengar, peka sangat dengan perasaan pendengar you all. peka, Meletup. Okey, I nak dengar lagi macam rahsia cerita you all. Jom kita dengar cerita podcast mereka. Okey, kita kembali ke segmen iaitu Scoop Kini dan juga Scoop Kuno. Kita akan tanya kepada Zuhairi juga Yanto tentang sikit fun facts untuk awak yang awak sedang lalui sekarang ini dan juga sebelum awak menerokai dunia social media, dunia podcast.
untuk Zuhairi, surprisingly, so kita dah ada tentulah pihak penerbit yang cuba cari cita-cita awak kan. Saya tak tahu, Zuhairi, awak tak ada keinginan dulu untuk dalam, this limelight, dunia hiburan. Ya ke? Secara serius, no. Ha. Tapi memanglah dulu memang minat menyanyi, memang minat berlakon. Memang bakat lah kira kan? Mungkinlah kan bakat tu mengalir kan darah seni. Saya tak nampak diri saya akan berada di tempat mana saya berada sekarang ni. Sebab saya dulu nak cikgu. Nak cari cikgu, cikgu apa bahasa Melayu? Max. Math awak kira kan amazing lah kira kan? Boleh lah cukup-cukup makan. Macam mana boleh terjebak dari impian nak jadi guru math masuk ke dalam dunia hiburan? Sebab saya rasa kita usaha, tapi kadang usaha tu tak sampai kan. Okey. Saya try jadi allied educator. Dapat masuk interview. Okey. So that was the turning point actually, interview tu. Because saya masuk dengan CV saya, pengalaman saya dalam... so sebelum saya masuk interview tu, saya dah start buat audition tau. Okey. So lepas army, sebelum nak masuk U tu, kawan saya ajak saya masuk audition lah. Cakap mungkin dapat duit sikit lah sebelum kau sambung belajar. So okey, masuk audition, masuk, dapat. Lepas tu dalam kawan-kawan lain cakap, kau masuk audition ni. Saya masuk, dapat. Okey. So lama-lama saya dapat banyak job untuk berlakon, untuk buat performance. So bila allied educator tu, saya masuk satu bilik ni di mana banyak principal. Ada about 5 kan? 5 gitu. Principal yang akan duduk daripada different sekolah lah. So mereka tu ajak saya kan. Ada satu tu dia nampak CV saya. So dia nampak CV saya, dia kata macam, okay, you banyak berlakon banyak performance So dia tanya saya ni, awak rasa awak boleh ke jadi role model untuk budak-budak sebagai cikgu? Apa tu soalan tu? So bila saya dapat soalan tu, hati saya macam remuk tau. Remuk satu, dan saya macam tertanya-tanya pada diri saya macam, kita pula macam tiba macam dari Emosi. confident, terus kita rasa macam, mungkin aku tak boleh kot. Mungkin saya tak boleh. Minggu ketiga gitu, masuk email. Kata saya dapat pula sekolah lain nak ambil saya. Okey. Tapi dia tawarkan this gaji. Lepas tu saya tengok balik, okey, memang ada stable income. Tapi saya dapat lebih daripada apa yang ditawarkan bila saya buat industri ni. So fikir-fikir, dan bila fikir pasal soalan yang tanya tu kan macam sakit hati tu kan. Tu macam dah tak ada minat. Tu macam dah tak ada minat dah. Bagi Yanto pula sebab Yanto baru mulakan Outside In dah setahun lebih. Sebelum itu awak memang tak terfikir untuk jadi podcaster? Tak pernah terlintas dalam kepala pun. Tak pernah terlintas langsung? Tak pernah. Dan sebelum tu, adakah awak seorang lebih peminat radio ke memang podcast? Music lah basically. I punya orang memang musician lah. So bila nak berbual bila nak suruh duduk dengar orang berbual, I tak boleh. Dia punya attention span dia pendek. Pendek. Okey, awak more of music person. Yes. Okey. So but lama-kelamaan tengok dia punya kat social media makin banyak podcast keluarkan at point in time. So I dengar dan dah start dia punya entertainment komedi kelakar-kelakar. Saya okeylah, cuba. Pasal lagi pun dah umur pun makin meningkat, kena menambahkan ilmu lah. Saya selalu fikir pasal lifelong learning lah kan. So cuba dengar yang untuk selain daripada muzik, I cuba buka hati kepada podcast lah. So sekarang podcast awak ni dah full time kira-kira kan? Every week ada? Every week ada 2 episod. Ini adalah full time job awak ke macam mana? Saya masih ada full time job luar. Awak masih lagi kekal full time job awak. Yang full time job buat ni adalah isteri awak. Betul. Farah. So Farah yang buat editing sebagainya. Tapi Farah sebelum ini adakah beliau bekerja sepenuh masa? Betul. Dia ada juga dia punya full time job juga. Bila dia masih ada kerja tu, dia punya ada limitation untuk podcast kita pasal ada full time job ni masa dia dah suntuk betul. Tapi bila I dah sampai draw timeline semua, I kasi kalau you buat full time, this is the potensi untuk dapatkan lebih income daripada ni as compared to kerja full time. Saya tunjuk dia gini, I draw semua, lepas tu dia tengok, biar I fikir dulu. Fikir, makan 4 bulan dia fikir. Baru dia nak bilang dia, okay, orang semua dah ketuk pintu kita. Cakap dia orang nak partner dengan kita. Takkan pasal kerja you nak fikir pasal kerja you tak nak fokus kat dia punya growth of kita punya baby. So, lepas tu dia gini, okay, next month I tender. Farah ada isteri awak, iaitu your partner lah untuk Outside ini, ada experience in terms of media. Kalau Yanto, adakah awak juga seorang pelajar media? Tak ada.
I cuma the only time I pernah acting pun dalam secondary school dalam drama. Tu pun dapat certificate of participation. Zuhairi, kalau you student of media juga? Tak, saya bukan student of media. Aha. Saya kat Poly pun saya ambil business IT. Jauh. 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 Tapi itulah saya memang dari dulu memang minat lah. Dari segi persembahan, nyanyi, berlakon. Kat situ je. Zuhairi waktu tu dengan Hafiz ada tak terima mentorship? Kita tak ada mentorship. Kita main just 7 botol je. Saya dengan Hafiz main 7 botol. Dia trial and error tau. Betul. Ada certain topik kena, ada certain topik tak kena. So, kita play with that. So kalau macam kita buat gitu tak kena macam okey. So kita tahu ada benda topik macam ini tak kena. Let's try other topics. Yeah. Video panjang-panjang tak jalan. Dia video pendek-pendek boleh jalan. Tu dari situ kita belajar situ. Video pendek. So bila ada klien datang nak engage kita akan nasihatkan dia orang. Cakap okey. Kalau you nak video ni fly, nak kena pendek. Tak boleh panjang. So that's how we learn lah dari situ. Then tapi dari segi lakonan ke ataupun dari segi technical aspects lah kan, tu adalah macam kalau kita collaborate dengan certain seniors, mereka akan beri tips here and there. So kita belajar dari situ jugalah. I rasa lepas ni I ada macam-macam lagi yang I akan tanyakan dan I rasa malam ni dia sangat relatable untuk ramai yang nak buat podcast sendiri. Sebab dulu kalau orang nak masuk media, dia macam it's banyak gatekeepers. Yeah. You know what I mean? Yeah. Dia macam, tak boleh masuk, kena audition, kena ni. Tapi sekarang, sesiapa yang ada wifi, ada internet, ada dalam bimbit pun, Handphone, yes. dah boleh upload podcast awak sendiri. Begitu mudah sekali. Tentulah, lepas tu awak nak upgrade diri awak, mikrofon lagi bagus, lebih kah, awak nak upgrade semua barang teknikal awak. Tapi, kemudahan untuk orang mulakan podcast sendiri. Dan malam ini saya rasa ramai akan teruja mendengar cerita Zuhairi, juga cerita Yanto bahawa I've always thought about this. Apa kata saya cuba juga? Kan? Okey, banyak lagi tentang cabaran mereka dan cerita mereka akan kita scoop keluar habis malam ini dalam Scoop bersama Fiza O. Kalau awak suka, kalau tak suka, kita terima your komen. Tapi Kalau hati kau busuk, susah nak hilang. Kita kembali ke Scoop bersama Fiza O dan kita dah sampai ke segmen permainan. So, kita akan tayangkan gambar kat sini, kat skrin untuk 15 saat. Jadi awak tengok gambar ni, awak perhatikan details dia. Lepas tu, kita akan padamkan gambar tu. Saya akan tanyakan awak. Contohnya, ada budak lelaki ni yang memegang payung. Apakah warna payung dia? Okey. Dalam bersedia, kita mulakan dari sekarang. Okey, kita berikan 15 saat. Okey? Untuk awak perhatikan kiri, kanan. Confirm fail aku ni. 5, 4, 3, 2, 1. lock. Ayo. Soalan pertama adalah, apakah warna pakaian perempuan Ayo. yang sedang berbasikal? Ha. Ha. I nampak yang tengah stretching tu, I nampak lah. Yang berbasikal 1, 2, 3. Kuning, merah. Ha. Kau ingat asam pedas merah tu? Atau biru. Actually dia biru tak tahu lah. Dia ketawa ke orang. Dia pun salah juga. Salah dua-dua. Warna putih. Putih. Dalam gambar tadi tu, terdapat burung-burung yang berterbangan. Tak nampak. Soalannya, Ya. betul atau salah? Oh. 1, 2, 3. Betul. Jawapan adalah salah. Yeah. Di manakah terletaknya kerusi di taman itu? Mana? Tak tahulah Dah. mana. Dia dah masuk imagination dia dah. Okey, masa tamat. Jawapannya adalah teng-teng. So, awak kata perempuan tengah atas bangku. Tengah baring. Baring ke apa atas bangku tu? Awak tulis atas sebelah abang lari. Sebelah orang lari, Atas sebelah orang lari. Betul. Ya. Ada seorang bayi yang diiringi oleh ibu bapanya. Betul atau salah? Dah. Jawapannya sebenarnya
adalah betul. Yeay! Oh, orang punya nervous macam menang duit. Itulah. Sekarang ini kita akan masuk ke segmen seterusnya. Yang ini adalah dibagi sebagai Scoop Jarang. Yes. Jadi yang ini awak akan baca apakah tuduhan-tuduhan orang tentang awak. Jadi awak boleh macam, adakah sebab macam itu? Awak boleh nafikan, awak boleh terima ataupun awak boleh jelaskan ataupun awak boleh justify. Apa-apalah awak nak cakap. Kita mulakan dengan Yanto. Go Yanto, go Yanto, tak payah nak go. kawal sangat. Kan Yanto mewakili Farah juga tadi. Betul. Ha. So kena jaga-jaga kata-kata Kena jaga, saya. ya. Kau nak marah-marah je. Ini dia. Macam faham. Baru kahwin berapa tahun, nak step bagi orang advice. Kira- Berapa tahun agaknya Yanto dengan Farah dah berumah tangga? Tahun ni masuk ke tahun keempat. Tahun keempat, okey. Memang Tak ada nampak- baru sangat. Tapi memang kebetulannya memang I agree lah. Kita ni memang masih muda dalam perkahwinan. Aha. Tetapi I rasa macam kalau kita punya efforts untuk memperbaiki atau memperkekalkan perkahwinan kita ni is working for us. Ya. Kenapa kita tak boleh share dengan yang ramai juga? Ya. Kalau boleh digunakan, gunakan. Kalau rasa cara kita tak boleh, jangan. Ya. Tapi lagipun kalau orang couple-couple yang di luar yang baru kahwin juga, yang masih baru-baru juga, boleh sama-sama rasa Belajar. dalam belajar sama-sama. Dan bukan saya nak pertahankan Yanto sebenarnya, tapi saya rasa 4 years is not very new. Dan orang kata cabaran yang paling-paling payah adalah permulaan perkahwinan. Sebab awak nak get used to each other dan saya rasa awak masih lagi ingat fresh. Betul. Apakah cabaran pertama awak? Okey. Mula-mula buat podcast, sekarang nak act, nak buat cover pula. Semua diorang nak juga. Wow. Maksud You mereka act macam mana apa? ni? Act macam mana? Kita buat skits lah. Short skit. Oh. And then yang cover pula isteri I ni memang dia boleh nyanyi. Penyanyi, Dia penyanyi. okey. Ini yang kita rasa at the point in time kita nak buat Nak such cuba-cuba. content, nak bercuba-cuba. Kalau awak suka, awak suka. Kalau tak suka, kita terima your comment. Tapi kebetulan bukan semua diorang nak. Ini dah kata ilham pada hari tu kita nak buat that content. Sebab kita tak try tak tahu. Yang ni, takkan hari-hari sweet macam gini, tak rimas ke? You rasa episod mana dia cakap ni? Mungkin kepada yang episod yang kita berduaan aja. Pasal cara kita berbual kat situ memang selalunya it's intimate. So bila intimate tu nampaklah mungkin dia punya sweetness dia lah. Tapi dalam ni asam garam perkahwinan dia. Dia macam apa tak? This media, okey? Jangan kata suami isteri. Kalau I dengan you, pengacara sekarang ni, kita gaduh. Takkan kita nak keluar kamera kata, menyampah lah aku. Kita akan Profesional professional lah. Betul. So kena ada profesional kat situ. Betul. Nanti I akan tanya lagi banyak, okey? Boleh. Nanti kau. Nanti kau pula. Terima kasih, Yanto. Okey. Okey, next. Zuhairi. Aduh. Yang bakatnya mengalir. Mulai dia jari-jarian. Mengalir ke lantai begini. Ini dia, komen-komen tentang Zuhairi. First, Mak cakap lah. Tapi kenapa sejak masuk radio ni makin semangat aku tengok Dek ni. Ouch. Wow. Okey, ini okey, ini bukan siapa yang hantar tu. Dia maaf blur cakap nama. lah. Dia Maaf blur cakap, nama. bukan sejak masuk radio. Sebelum masuk radio memang dah semangat pun badan ni. Okey, saya punya badan saya ni dia turun naik tau. Faham. Okey, dulu saya memang sensitif tau kalau orang cakap pasal berat badan saya ni. Sebab dulu saya memang ada masalah berat badan. Dan saya mengalami orang kata apa tu self-esteem issue. Saya ada low self-esteem. Sampaikan saya ke tahap mana tau, saya tak nak berada di tempat-tempat yang ada ramai orang. But ever since saya masukkan diri saya dalam bidang YouTube dan saya terima banyak komen-komen yang lagi dahsyat daripada ni, dia somehow mengajar saya untuk not take it too personally. And sekarang ni saya ada mindset apa tau, gemuk boleh kurus dek. Kalau hati Hati kau busuk. busuk, susah nak hilang. Step twist. Ya. Betul. Yang ni, pelak-pelak pun boleh jadi DJ sekarang. Takkan aku seorang je yang perasan ni I pelat I tak tahu I pelat. Mungkin I tak diction tahu. saya kot. Mungkin, okey. Dia macam gini tau. Macam kita dulu di radio, kita akan masuk dengan berlakunya test. Kita akan dididik, masuk betul-betul perang masuk. Okey, sebelum you on air, you kena buat macam gini-gini, bercakap macam gini. Tapi macam tadi Niti kata, kita ambil Zuhairi kerana cara cakap Zuhairi. Dan kita tak nak ubah cara cakap macam itu. Kalau you dah mula berubah, then we lose your essence.
cakap dengan dia, saya kalau pelat, saya diterima macam gini. Terimalah dirimu. I dah terima diri I. You terima tak diri you? Saya macam terima gitu. diri I. Lagipun ini orang kata rezeki kan? Rezeki. Kalau you tak jadi DJ macam mana? Itu je Yang ini, masalah. cara-cara dia gosip. Confirm dah biasa membawang kan? Setuju. Setuju. Okay. But to be honest, kadang persona yang awak nampak kat TV tak sama dengan persona saya kat luar. Saya banyak dapat komen daripada kawan-kawan saya yang jumpa saya di luar. Macam kawan-kawan army saya, bila reservist kan. Banyak yang cakap, Zuhairi, you lain kat reservist macam you diam. Tak boleh berbual. I rasa Zuhairi dia lebih lagi quiet demeanor. Lebih pendiam kalau awak berjumpa kali pertama. Dia macam kali ketiga, keempat, kelima, dia baru macam open up sikit. Saya lambat warm up sikit. Warm up sikit. Yes. Jadi ini saya dapat sangkalkan sikit lah. Bukan saya biasa membawang, saya tak sangat lah. Sebab di luar saya a bit pendiam. Okey, baik. Terima kasih Zuhairi. Dipersilakan kembali ke tempat duduk asal awak. Okey, macam tadi kita kata, kita ada macam tadi yang awak luahkan, terhenti. Ada yang awak cakap tersekat sebab kita nak betul-betul scoop dalam-dalam lepas ni. Dalam segmen terakhir bagi scoop pasal Fiza O. Kalau dah ready, kita akan berehat dan take a drink. Sebab lepas ni, kita luahkan, kita muntahkan cerita kita, okey? Wow. Stand by. Jangan ke mana-mana sebab selepas ini kita akan kembali dalam Scoop bersama Fiza O. Kerja konten dia is to mengutuk orang lain. I cannot accept that. Kejap. Baiklah, kita kembali ke segmen terakhir sekali. Kita dah telah pun congkil macam-macam cerita. Tapi right now, sekarang ini adalah yang paling dalam. Sebab itulah kita namakan sebagai Scoop Dalam-Dalam. Dan tahu, apakah antara mungkin podcast-podcast yang awak memang tak semula, awak tak suka sangat? Sampaikan awak rasa, okay, I'll never do that kind of content. Mati-mati pun, kalau pun ada sponsor, ada klien yang akan bayar I untuk buat konten ni, I tak nak buat. Soalan yang panas ya. Tapi kebetulannya kita let's say kalau kita nak discuss content, me and my wife lah, kita selalu akan fikir apakah content yang serasi dengan kita punya tema, serasi dengan kita punya morals. Pasal kita mainly kita berbual pasal perkahwinan, pasal relationship, hubungan yang apa-apa yang family friendly. Kita pun ada juga pelan-pelan kita explore apa yang kita punya audience boleh dengar, boleh terima. Pasal we want it to maintain it as a family friendly and informative juga. Pasal kita punya niat untuk keluarkan podcast ni is not just purely for gossip. It's more for untuk menguatkan lagi kita punya perhubungan antara suami isteri, antara mak anak, all this kind of value addedness. So, podcast awak tak akan pergi ke arah like trending viral, trending gossip. That's not your style. No, that's not our style. Zuhairi, apakah antara benda cringe awak? Oh, cringe Okay, ini pendapat sendirilah, pendapat sendiri. Sebab saya tak suka yang jenis world. Tahu tak? Contoh? Sebab semua orang nak beri pendapat. Ya. Betul? Kadang-kadang tu pendapat yang mereka berikan tu bukan orang kata apa tu? Fakta. Bukan fakta. Dan benda atau topik yang dia nak sampaikan tu nak kena ada faktanya. Tapi mereka berbual sekadar apa yang diorang rasa. Empty talk. Yes. Itu boleh tu boleh sebab podcast sendiri kan masing-masing kan. Suka hatilah kan. Cumanya nak kena berjaga-jagalah. Nak kena berjaga-jaga sebab you are a podcaster. Jadi apa yang you cakap, orang dengar. Kalau you tak sampaikan dengan betul, orang akan terima tu sebagai fakta. Dan kalau orang terima itu sebagai fakta, dia akan jadi misleading. Ya. Itu adalah antara perkara yang saya bimbangkan sebenarnya. Orang yang bukan expert tapi mereka cuba untuk portray diri mereka sebagai expert. Itulah yang agak menakutkan. Dan kalau yang tu pula, apakah yang cringe bagi anda? In terms of content wise yang betul-betul is untuk kerja konten dia is to mengutuk orang lain. I cannot accept that. Faham. Pasal mungkin podcaster lain ataupun siapa-siapa yang dia tengah mengutuk tu, mungkin diorang pun tengah
belajar dalam early stages ke apa tu ataupun mencaci maki ke apa. I personally do not like that. I punya orang is I accept the entertainment value, but kalau kita suka just mencaci orang tak membawakan kebaikan. And then kalau kita dengar, adakah itu is that really entertainment? Untuk sambung apa dia cakap tu, saya rasa kalau kita cakap macam gini kan, nanti orang kata suka hatilah podcast saya nak berbual macam mana. Saya even then kalau saya maki-maki pun saya tetap ada listeners. Kan? Okay, fine. Okay, you have your right untuk buat podcast macam itu. You dah ada pendengar. Okay, go ahead. Silakan. Cumanya kita kena faham bila kita punya konten macam tu, pendengar kita dia punya the group of people demographic mereka tu berbeza sedikit. So make sure you tak ada buat silap. Jangan buat silap. Kalau you suka kutuk-kutuk orang, you make sure you jangan buat silap. Kalau you buat silap, that pendengar tu yang akan rejamnya balik. So and you have to face with that. Itu je. I mean okay, it's your content, it's your platform. Go ahead. You have your followings. Yeah. But just be careful lah. You have to prepare yourself lah. Itu je. Apakah antara kecaman yang you rasa dia macam masuk, dia macam membuat you terpaksa untuk take a step back, ataupun pernah rasa merajuk hati atau hati nak sambung untuk buat recording? I think kita punya so far kita punya pendengar-pendengar dia generally very supportive. Tapi ada juga segelintir yang memberi kata-kata yang kasar. Selalunya terhadap kita punya tetamu. Yeah, and me and Farah kita punya feeling is bila kita dah jemput orang kepada rumah kita nak kena jaga mereka. So bila netizen ni memberi kata-kata yang kesat, kata yang betul-betul tak beralas, tak sopan langsung, kita pun rasa kita kena macam mana kita nak avoid, nak pertahankan kita punya tetamu. Lagi konten dah keluar. So macam mana tu? So kadang-kadang kita rasa sebersalah yang kita membuka ruang untuk netizen ni mengecam kita punya tetamu. Sampai kita pun ada juga satu tamu kita sampai dia message kita, dia kata dia nak deactivate dia punya social media. Oh no, kesian. For the time pasal dah terlalu banyak kecaman. Sebab rasanya macam dia punya mental health terjejas. Yes. Selepas podcast tersebut tu dikeluarkan. Betul. Sampai kita macam macam mana kita few days kita, me and Farah, kita macam okay, we have to get in touch dengan kita punya tetamu tu. Tanya dia, she okay? So far, I think because of that, kita makin rapat lah with that tetamu juga. Ada tak, apakah saat yang paling macam buat you nak give up? Like, you tak nak buat lagi, low? Definitely is bila tak ada orang, baru-baru lah tak ada orang nak dengar. Sebab biasa macam tak ada orang dengar, might as well jangan buat. Yeah. Kan? Zuhairi? For me, not podcast. More of my Instagram kena hack. I think that was the lowest. Yes. Ingat lagi. You dulu, sebelum you kena hack, berapa followers you ada? 40,000. 40,000. Lepas tu dia kena hack. Zero. Saya mendiamkan diri buat seketika sebab saya betul-betul saya penat. Saya penat nak deal with my own emotions. Rasa kecewa, rasa penat ada sebab kita penat nak dapatkan followers tu kan. Susah. Gigih buat video, edit bagai. Tapi orang senang hack kita punya account gitu. Itu waktu macam awak rasa bila renung balik, macam depression lah waktu tu. Ya. Saya dah kemaruk sangat time tu. Kemaruk sangat nak buat konten sangat tu. Kemaruk. Saya lupa diri saya time tu. Saya terbawa. Mungkin sebab itu saya kena hack. Sebab Tuhan nak jentik hati saya untuk macam tell me to like, something is going wrong with you now. So, take a step back and think differently now. So bila so sekarang saya dah relax, dah chill, saya dah tak buat. Saya masih buat konten untuk stay relevant, tapi saya dah tak stresskan diri saya macam I have to keep on churning to get more followers. Sampai kadang konten-konten saya tu macam tak menyenangkan orang. Kan? Menyakitkan hati orang pun ada kadang juga because I want more likes, I want more people to like me. Jadi hack tu adalah satu hikmah yang besar. Dia buat awak renungkan, adakah aku keterlaluan? Yes, and I forget, saya hilang diri saya dalam dunia social media tu. So it's actually, social media is very dangerous. It's toxic tau. Sebab memang ada orang kata I want to post because saya nak share knowledge. Yes, tapi make sure you remain cekal. Jangan sampai nanti ke tahap di mana awak tak sedar sebenarnya awak buat tu bukan share knowledge. Awak buat tu sebab awak nak likes.
Oh, man. Wow. Yeah, so just be careful with That's that. a very good advice. Semoga nasihat oleh Zuhairi adalah peringatan untuk kita semua untuk jangan terkejar-kejarkan like sampaikan kita hilang pendirian kita. Yeah. Wah, beautiful. Saya rasa waktu ni bila kita dah banyak imbas perjalanan kita, our highs and our lows, I pasti you ada seseorang di fikiran you yang you nak tujukan hadiah ni. So kita dah sampai ke segmen iaitu dia kasih scoop. Jadi apa yang berlaku dalam kotak ni, dia ada hadiah. Hadiah ni adalah merch. Okey, dan juga ada satu nota untuk awak tuliskan terima kasih, kata penghargaan, minta maaf mungkin pada orang yang awak nak tujukan dari kasih scoop ni. Sesiapa aja. Okey, pada siapakah yang tujukan dari kasih scoop ni? Kepada isteri tersayang, youlah sebabnya di mana saya berada, di mana I berada sekarang. You dah beri I kekuatan dan semangat dan arah tujuan yang baik untuk membuat I seorang lelaki yang Lebih baik lagi. lebih baik dan juga seorang suami yang lebih baik dan insya-Allah pada masa depan Amin. seorang bapa Ya, yang amin. baiklah. Saya doakan semoga Amin. Yanto juga Farah digunakan cahaya mata yang sihat, yang soleh-solehah. Amin. Dan pada siapakah Zuhairi nak tujukan dari kasih scoop ni? Okey, saya nak tujukan pada Kejap. Okey. Saya selalu akan nangis kalau cakap pasal ni. Okey, saya akan tujukan pada mak saya. Okey. Okey, hari nak ucapkan terima kasih pada mak kerana sentiasa doakan kebahagiaan Hairi. Dan Hairi nak minta maaf pada mak kalau Hairi ada menyakitkan hati mak. Mak adalah sumber semangat Hairi untuk bekerja. Mak adalah sumber keberkatan Hairi dalam hidup. Jadi kepada mak, terima kasih banyak. Dan Hairi sayang mak. Ada kali pertama anda luahkan ni pada mak awak? Ya. Saya pasti mak awak sangat hargai sebab antara kebimbangan saya sebagai seorang mak ni, anak lelaki ni mereka tak luahkan perasaan. Anak lelaki dan perempuan pun sebab kita dalam era yang kita tak cakap mak I love you, I appreciate, I betul-betul hargai apa you buat untuk I. Terima kasih mak doakan. Betul. Dan saya doakan semoga mak Zuhairi akan terus sihat walafiat. Amin, Akan terus mendoakan anda sebab tak ada senjata lebih kuat dan senjata doanya mak untuk anak yang bekerja keras untuk keluarga. Sebab Zuhairi kalau awak tahu, apa-apa dia akan buat, dia akan sebut mak dia. Walaupun tak cakap mak dia, tapi dia akan cakap dia, oh mak I, everything mak I. Terima kasih Zuhairi dan juga terima kasih pada Yanto yang hari ini telah pun betul-betul bear your all, betul-betul meluahkan perasaan awak dan begitu ikhlas berkongsi perasaan awak tentang kerjaya, tentang kehidupan peribadi dan tentang kemuncak kejayaan, tentang rasa sangat-sangat kecewa dengan kehidupan, rasa macam that's it lah, gagal lah kehidupan ni. Jadi dengan setiap kepayahan tu pastinya ada kemudahan yang akan diserta-samakan. Jadi seperti kita lihat perjalanan kehidupan oleh Zuhairi dan juga oleh Yanto. Thank you so much, terima kasih. Kita doakan semoga podcast awak terus maju, terus boom, Amin, terus top. amin. Dan jangan lupa untuk ikuti mereka juga di social media mereka dan ikuti juga terus semua episod, okey? Bagi Scoop bersama Fiza. Jangan lupa like.